polis berjaya merampas dadah bernilai lebih RM120,000 dan memberkas tiga lelaki termasuk seorang warga Indonesia menerusi optapis. Kesemua suspek berusia antara 37 hingga 60 tahun itu ditahan di dua lokasi berasingan dalam operasi dijalankan bahagian siasatan jenayah narkotik ibu pejabat polis IPD Port Dickson. Timbalan Ketua Polis Negeri Sembilan, Datuk Cik Zakaria Osman berkata, serbuan pertama melibatkan sebuah kereta yang dipandu lelaki warga Indonesia berusia 60 tahun di kilometer 17 Lebuh Raya Seremban, Port Dickson. Hasilnya, pihak polis menemui dadah jenis syabu seberat 3.47 kilogram. Susulan itu, polis kemudian menahan sebuah lori diparkir di hentian rehat dan rawat Lebuh Raya Port Dickson Seremban yang dipandu warga tempatan. Ketulan mampat daun kering ganja seberat 4.14 gram dan satu paket plastik lut sinar syabu seberat 0.61 gram ditemui di dalam lori berkenaan. Kami percaya kedua-dua tangkapan ini adalah berkait. Hasil sembakan didapati lelaki Indonesia ini tidak punya sebarang rekod jenayah. Manakala pemandu lori tersebut mempunyai 6 rekod jenayah lampau, iaitu 4 rekod narkotik, jenayah narkotik dan 4 rekod jenayah. Manakala seorang lagi suspek yang ketiga berumur 38 tahun mempunyai 2 rekod narkotik dan 3 rekod jenayah. Hujan air kencing mendapati kesemua suspek positif dadah. Bila berkata demikian dalam sidang media di IPD Port Dickson, sindiket pengedaran dadah itu menggunakan jalan laut untuk mengedar dadah ke negara jiran.